Adakah Anda juga berasa bahwa apabila usia semakin meningkat, tubuh badan ibarat mesin perkakas rumah yang lama, sekejap-sekejap ada sahaja masalah kecil yang timbul. Contohnya, malam berpusing-pusing tidak boleh tidur, perut dan usus sentiasa rasa tidak selesa, atau setiap kali tukar cuaca, tekak mula rasa kering, gatal, dan batuk. Jika Anda mempunyai masalah-masalah ini, hari ini Anda mesti tonton sampai habis. Karena kunci untuk menyelesaikan masalah ini tersembunyi di dapur rumah Anda, yaitu di dalam balang madu yang berwarna keemasan itu. Saya tahu Anda mungkin risau, bukankah madu itu gula? Di luar sana pun banyak sangat madu tiruan, bukan? Jangan risau. Dalam video hari ini, saya bukan saja akan mengajar Anda cara membezakan madu asli dan tiruan, malah saya akan mendedahkan satu petua orang tua-tua dahulu. Madu jika dicampur dengan satu bahan ini, kesannya untuk melawan batuk dan memulihkan masalah tidur boleh meningkat 10 kali ganda. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar prihatin tentang kesehatan diri dan keluarga, sila klik butang langgan dan subscribe di bawah dan hidupkan notifikasi. Jika Anda suka kandungan yang kami kongsikan, sila type badan sihat di ruangan komen. Ini adalah doa yang paling indah untuk diri Anda sendiri dan sokongan paling hangat untuk kami di Kesehatan Warga Emas terus berkarya. Kami juga mengalu-alukan Anda untuk berkongsi pandangan dan pengalaman Anda di ruangan komen di bawah. Baiklah, kita terus masuk ke topik hari ini. Sudu kecil madu ini, apa sebenarnya kesan menakjubkannya? Pertama sekali, kesan pertama yang ingin saya sampaikan dan yang saya rasa paling penting untuk orang modern hari ini adalah memperbaiki kualiti tidur agar Anda boleh tidur nyenyak sampai ke pagi. Ramai antara kita beranggapan tidur itu hanyalah berbaring diam dan membiarkan badan berehat. Sebenarnya konsep ini hanya separuh betul. Semasa kita tidur, bahagian dalam badan kita sangat sibuk, terutamanya organ hati liver kita. Ia ibarat ketua jurutera shift malam dalam badan kita. Semasa kita berehat, dia perlu bekerja keras melakukan pelbagai kerja pemulihan, menyingkirkan sisa metabolik, menghasilkan enzim baru, dan mengawal gula. Semua ini adalah proyek besar yang sangat memakan tenaga. Dari mana datangnya bahan api untuk kerja hati ini? Ia datang daripada glikogen yang ditukar daripada makanan yang kita makan pada siang hari. Masalahnya ialah, jika makan malam kita terlalu sedikit atau makan benda yang salah, simpanan bahan api hati mungkin tidak bertahan sampai pagi. Kira-kira jam 3 atau 4 pagi, apabila bahan api habis, hati akan menjadi cemas dan badan akan mengaktifkan mekanisme kecemasan dengan merembeskan adrenalin. Hormon stres ini fungsinya adalah untuk mengejutkan kita secara paksa daripada tidur nyenyak. Inilah sebabnya mengapa ramai orang selalu terjaga pada waktu yang tetap, kemudian jantung berdebar, berpeluh, dan otak mula berfikir bukan-bukan. Seterusnya, mata terkebil-kebil memandang siling sampai pagi. Ini bukan bermakna Anda ada insomnia, tetapi badan Anda sedang meminta tolong kepada Anda. Bos, saya dah kehabisan tenaga. Disinilah madu memainkan peranannya sebagai rakan sepasukan yang terbaik. Glukosa dan fruktosa di dalamnya adalah gula ringkas semula jadi dan paling berkualiti. Badan tidak perlu bersusah payah menghadamnya untuk terus menyerapnya. Kira-kira setengah jam hingga 1 jam sebelum tidur, bancuh 1 sudu teh madu dengan air, suam sekitar 40 darjah Celcius sahaja, dan minum. Tenaga yang lembut ini akan mengisi semula tangki bahan api hati Anda dengan sangat stabil, membolehkannya bekerja dengan tenang sepanjang malam. Hati tidak meminta tolong. Adrenalin tidak datang mengganggu, maka otak Anda boleh dengan tenang memasuki fasa tidur pemulihan yang paling dalam. Malah, madu ada satu lagi kebolehan ajaib. Ia boleh membantu otak kita menghasilkan sejenis neurotransmitter yang dipanggil serotonin. Serotonin ini digelar oleh saintis sebagai hormon gembira yang boleh membuatkan mood kita relaks dan rasa bahagia. Apabila malam tiba, badan akan menukar serotonin ini secara bijak menjadi hormon kunci yang membantu kita tidur, yaitu melatonin. Anda lihat proses ini sangat semula jadi dan penuh hikmah. Ia bukan seperti obat tidur yang memukul Anda sampai pening untuk memaksa Anda tidur, tetapi seperti seorang ahli hipnosis yang lembut, perlahan-lahan membantu Anda menghidupkan suis tidur badan. Selesai bab tidur, mari kita lihat kesan menakjubkan kedua.
melaraskan perut dan usus, mencipta persekitaran dalaman yang sihat. Perut dan usus adalah asas kesehatan kita. Tetapi kehidupan orang modern yang pantas dan makan tidak menentu selalu menyebabkan sakit perut, kembung, sembelit, dan reflux asid menjadi perkara biasa. Jangan pandang remeh masalah-masalah ini. Usus bukan sahaja organ pencernaan, ia juga sistem imun terbesar badan kita, di mana lebih 70% sel imun tinggal di situ. Sebab itulah orang kata, jaga usus dengan baik, penyakit tak datang cari. Madu dalam hal ini ibarat pakar pemulihan perut dan usus. Pertama, untuk perut, banyak kajian telah membuktikan madu mempunyai komponen antibakteria semula jadi yang boleh menyekat aktiviti bakteria Helicobacter pylori yang terkenal itu. Bakteria jahat ini sangat menyusahkan dan merupakan punca utama gastritis, radang, dan ulcer perut. Apabila madu diminum, ia akan membentuk satu lapisan pelindung semula jadi pada dinding perut, mengurangkan rangsangan asid perut terhadap perut. Jadi, jika Anda bangun pagi mulut rasa pahit atau mudah sendawa, boleh coba minum segelas air madu suam semasa perut kosong setengah jam sebelum sarapan untuk mengejutkan sistem pencernaan Anda dengan lembut. Seterusnya, untuk usus, madu adalah makanan mewah kegemaran bakteria baik dalam usus kita. Oligosakarida di dalamnya adalah sejenis prebiotik. Secara mudahnya, ia adalah bekal makanan untuk probiotik bakteria dalam usus kita. Anda beri mereka makan, mereka akan membiak dengan sehat dan kuat, membentuk tentera yang besar untuk merampas kawasan daripada bakteria jahat. Apabila bakteria baik banyak, bukan saja pembuangan air besar Anda menjadi sangat langkar, malah imuniti Anda akan meningkat, tidak mudah kena alahan atau selesema, malah mood pun akan jadi lebih baik. Ini karena antara usus dan otak ada satu talian panas yang dipanggil paksi usus otak good brain axis. Bila usus selesa, otak pun tidak akan begitu cemas. Seterusnya, fungsi ketiga mungkin akan mengubah persepsi ramai orang. Anti radang, antioksida, dan melambatkan penuaan badan. Bila dengar pasal anti penuaan, ramai terus terfikir pelbagai produk penjagaan kulit yang mahal. Sebenarnya, anti penuaan sebenar perlu bermula dari dalam keluar. Sebab utama badan kita menjadi tua, kulit berjeragat, berkedut, dan tenaga berkurangan adalah karena terlalu banyak radikal bebas dalam badan. Anda boleh bayangkan radikal bebas ini sebagai penjahat kecil yang terhasil akibat metabolisme badan. Penjahat kecil ini sangat tidak stabil dan akan berkeliaran dalam badan menyerang sel-sel sehat kita, menyebabkan pengoksidaan. Proses ini ibarat besi yang lama-kelamaan berkarat atau epal yang dipotong menjadi kuning. Keradangan kronik dan tekanan oksidatif jangka panjang inilah permulaan kepada semua penyakit kronik dan penuaan. Jadi apa yang perlu dibuat? Kita perlukan antioksidan untuk melawan penjahat-penjahat kecil ini. Dan madu asli yang sebenar adalah gudang harta karun antioksidan. Ia mengandungi puluhan jenis polifenol dan flavonoid yang berasal daripada tumbuhan. Komponen ini ibarat penyapu sampah dalam badan yang boleh membantu menetralkan radikal bebas ini, melindungi DNA sel kita daripada rosak. Ini bermakna ia membantu Anda membina tembok api firewall di peringkat sel. Sampai di sini, pasti ramai kawan-kawan yang ada diabetes atau gula darah tinggi sedang berpeluh sejuk dan bertanya, Dr. Muhammad Rizal, awak cakap banyak kebaikan, tapi madu itu manis. Orang macam kami ini betul ke boleh makan. Sila bertenang, soalan ini pakar-pakar dah lama fikirkan untuk kita. Jawapannya adalah boleh, tapi ada kaedah dan syarat mutlaknya. Ini adalah satu mitos yang sangat penting. Ya, madu itu manis, tetapi manisnya adalah konsep yang berbeza sama sekali dengan gula proses dalam kek, biskut, atau minuman manis yang kita biasa makan. Gula proses bila dimakan, gula darah kita akan naik mendadak macam roller coaster ke puncak tertinggi, kemudian jatuh dengan cepat. Ini sangat membebankan badan. Manakala gula dalam madu asli terutamanya adalah glukosa dan fruktosa yang boleh diserap badan dengan cepat, tetapi karena ia juga kaya dengan pelbagai enzim, vitamin, mineral, dan antioksidan yang kita sebutkan tadi, nutrisi berharga ini sebaliknya membantu meningkatkan sensitivity insulin, membolehkan gula darah masuk ke dalam sel dengan lebih stabil untuk digunakan.
Dalam beberapa tahun kebelakangan ini, satu kajian ulasan nutrisi antarabangsa menunjukkan bahwa bagi pesakit pradiabetes atau diabetes ringan, pengambilan madu asli secara sederhana dalam jangka masa panjang sebaliknya membantu menurunkan gula darah puasa dan bacaan HbA1c. Kuncinya adalah dua perkataan, sederhana dan gabungan. Pakar menyarankan jumlah setiap hari, jangan sesekali melebihi 1 sudu kecil, kira-kira 5 gram. Dan sebaik-baiknya, jangan makan begitu sahaja semasa perut kosong. Anda boleh campurkan dalam yogurt tanpa gula, oat, atau makan bersama segenggam kacang. Gunakan protein dan serat dalam makanan untuk melambatkan kadar kenaikan gula. Sudah tentu jika Anda pesakit diabetes, sebelum mencoba, sebaiknya bincang dulu dengan dokter atau pakar pemakanan Anda, itu yang paling selamat. Seterusnya, manfaat kelima berkaitan dengan jantung dan saluran darah kita, melindungi kardiovaskular menjadi orang yang tiada rasa umur. Penyakit kardiovaskular adalah pembunuh terbesar kesihatan warga emas di Malaysia. Antioksidan dalam madu bukan sahaja anti penuaan, ia juga boleh menghalang kolesterol jahat dalam darah kita daripada teroksida. Anda boleh bayangkan kolesterol jahat sebagai lori sampah. Jika ia teroksida, ia akan menjadi sangat melekit dan mudah menempel pada dinding saluran darah kita. Lama-kelamaan, saluran darah menjadi keras dan tersumbat. Antioksidan dalam madu boleh menghalang proses pengoksidaan ini berlaku. Pada masa yang sama, madu juga membantu meningkatkan tahap kolesterol baik HDL. Kolesterol baik ini ibarat penyapu jalan dalam saluran darah, khusus bertanggung jawab membersihkan sampah pada dinding saluran darah. Proses timbal balik ini boleh memastikan saluran darah kita kekal bersih dan anjal. Selain itu, madu mengandungi mineral semula jadi kalium yang kaya. Elemen ini mempunyai kesan membantu saluran darah mengembang dan menstabilkan tekanan darah, sekaligus meringankan beban jantung kita. Poin keenam, menguatkan perisai imuniti kita. Di era pasca pandemik, semua orang tahu pentingnya imuniti. Madu adalah pengawal atur imuniti semula jadi yang paling mudah didapati. Bila Anda rasa tekak mula gatal-gatal macam nak demam, cepat-cepat banju secawan air lemon madu suam atau teh halia madu. Ia sangat berkesan untuk melegakan simptom awal dan menghalang virus di pintu luar. Bercakap tentang ini, madu campur teh saya mesti kongsikan secara khusus, yang juga merupakan tajuk video kita hari ini. Madu kalau ditambah dengan benda ini. Apa benda itu? Jawabannya adalah bahan yang paling biasa di dapur, yaitu halia. Dua bahan ini bila digabungkan, kesannya untuk melegakan batuk dan mencairkan kahak. Sememangnya nomor 1. Ini bukan saya pandai-pandai cakap. Ini adalah kebijaksanaan terapi makanan yang diturunkan oleh nenek moyang kita dan diakui oleh ramai dokter. Cuba Anda fikir, halia, terutamanya halia tua, sifatnya hangat dan pedas. Dalam perubatan tradisional, ia mempunyai fungsi yang sangat baik untuk membuang angin sejuk, memanaskan bahagian tengah badan, mencairkan kahak, dan menghentikan batuk. Secara mudahnya, ia boleh membantu badan kita membuang hawa sejuk dan memanaskan badan. Pada masa yang sama, ia membantu mencairkan kahak yang melekat di tekak kita supaya lebih mudah dibatukkan keluar. Dan madu pula. Seperti yang kita sebut tadi, ia ada sifat antibakteria dan anti radang semula jadi. Teksturnya pula pekat. Bila diminum, ia ibarat menyapu satu lapisan pelindung lembu pada tekak yang kering dan radang, boleh serta-merta melegakan rasa gatal dan perit itu. Jadi apabila kedua-dua bahan ini bergabung tenaga satu, bertanggung jawab memanaskan badan, membuang sejuk dan mencairkan kahak dalam. Satu lagi bertanggung jawab menenangkan, melegakan dan memulihkan mukosa di permukaan. Bukankah itu pasangan yang paling serasi? Di sini saya ajar Anda satu cara paling mudah dan berkesan untuk buat minuman halia madu. Pertama, sediakan sepotong kecil halia tua, kira-kira sebesar ibu jari. Basuh bersih, tak perlu buang kulit. Kemudian, parut halia tua ini menjadi pes halia menggunakan pemarut. Seterusnya, masukkan pes halia ini ke dalam kawan, tuangkan kira-kira 200 ml air mendidih. Kemudian tutup kawan dan biarkan ia merendam 6 sebatikan selama 5 hingga 10 menit. Akhir sekali. Dan ini langkah paling kritikal.
Tunggu teh halia ini sejuk sedikit sehingga suhunya suam-suam kuku dan tidak melekur mulut kira-kira 40 hingga 50 derajat Celcius. Pada waktu inilah, ikut kemanisan yang Anda suka, masukkan 1 hingga 2 sudu kecil madu asli dan kacau rata. Anda mesti ingat, madu jangan sekali-kali dibancuh dengan air mendidih. Kalau tidak, enzim dan bahan aktif paling berharga di dalamnya akan rosak dek kepanasan dan kesannya akan berkurangan dengan banyak. Segelas teh halia madu yang suam, wangi, manis, dan sedikit pedas ini Anda boleh minum segelas pagi dan segelas malam. Masa minum, hirup perlahan-lahan, biarkan air teh itu singgah di tekak beberapa saat lebih lama. Rasa gatal nak batuk itu pasti akan reda dengan segera. Sudah cerita begitu banyak tentang keajaiban madu, sekarang akhirnya kita sampai ke bahagian yang paling Anda ambil berat. Macam mana nak pilih? Macam mana nak makan? Macam mana nak simpan? Dan terutamanya, macam mana nak elak terbeli yang palsu? Pertama, macam mana nak pilih sebotol madu asli yang sebenar? Saya ajar Anda beberapa petua pakar. Lihat label pada bungkusan produk, bahan ramuan mesti tertulis 100% madu. Jika tertulis sirap perisa madu atau seumpamanya, itu pastinya palsu. Sebaik-baiknya pilih produk yang telah lulus piawaian negara, ada logo pensijilan atau daripada pekebun kecil tempatan yang Anda kenal dan percayai. Itu paling terjamin. Lihat rupa dan tekstur. Terbalikan botol madu. Madu asli karena kandungan airnya rendah, ia akan mengalir dengan sangat perlahan. Madu palsu biasanya cair dan mengalir laju. Selain itu, buih pada madu asli adalah sangat halus dan tahan lama. Buih madu palsu lebih besar dan cepat hilang. Lihat pengkristalan. Ini poin paling penting dan ramai salah faham. Ramai orang bila nampak ada kristal putih keras di bawah, botol madu, mereka ingat itu gula atau madu, dah rosak lalu dibuangnya. Itu satu pembaziran besar. Saya beritahu Anda itu sebenarnya bukti terbaik madu asli, karena glukosa dalam madu sangat mudah membentuk kristal apabila suhu rendah. Ini adalah fenomena fisik yang sangat normal. Sebaliknya, madu palsu yang dibancu dengan sirap fruktosa, tak kira berapa lama Anda letak dalam peti ais, ia takkan membeku atau berhablur. Jadi lain kali nampak kristal, Anda pacut gembira, itu tandanya Anda beli barang baik. Seterusnya, dah beli bawa balik. Macam mana nak makan supaya kesannya paling bagus. Waktu bangun pagi, bancu secawan madu dengan air suam bawah 40 derajat Celcius untuk bersihkan usus dan kejutkan badan. Sejam sebelum tidur malam, bancu secawan, susu madu suam atau air madu untuk bantu tidur nyenyak. Ingat, suhu air jangan sekali-kali tinggi. Jumlah setiap hari kira-kira 1 hingga 2 sudu kecil sudah sangat mencukupi, banyak-banyak tiada faedah. Akhir sekali, macam mana nak simpan? Sangat mudah. Letak saja di sudut rumah yang redup, kering dan tidak kena cahaya matahari. Ia tidak perlu diletakkan dalam peti sejuk. Letak dalam peti sejuk hanya akan buat ia berhablur dengan lebih cepat, jadi keras macam batu dan susah nak cedok. Selain itu, setiap kali nak ambil, pastikan guna sudu yang bersih dan kering. Jangan sesekali ada air atau air liur terkena, kalau tidak madu akan mudah rosak. Baiklah kawan-kawan, hari ini kita dah bincang banyak ilmu tentang madu. Harap dapat memecahkan salah faham Anda mengenainya selama ini. Di akhir video, mari kita imbas kembali beberapa isi penting hari ini bersama Dr. Mohd Rizal. 6 kesan menakjubkan madu, ia bukan sekadar pemanis, tetapi ahli hipnosis untuk tidur, pakar pemulihan perut dan usus, pelindung awet muda, anti radang, antioksida, pengawal kardiovaskular tanpa rasa umur, perisai imuniti semula jadi, dan hormon gembira penstabil emosi. Madu campur satu bahan, kesan berganda 10 kali. Ingat petua buang sejuk dan henti batuk yang kita kongsi, teh halia suam plus madu. Halia bertugas buang sejuk dan cairkan kahak, madu bertugas lembabkan tekak dan surutkan radang. Gabungan kedua-duanya adalah salah satu cara semula jadi paling berkesan untuk legakan ketidakselesan tekak awal selesma dan batuk degil. Pesakit, diabetes, boleh makan. Tapi ada syarat, kuncinya adalah sederhana, tak lebih 1 sudu kecil sehari, dan gabungan makan bersama hidangan atau protein, lemak. Dan semestinya dapatkan nasihat dokter dahulu.
Teknik beza madu asli. Ingat Tentri Petwa. Lihat label nak 100% madu asli, lihat tekstur alir perlahan, buih halus, lihat kristal yang berhablur itu madu. Cara makan simpan betul. Prinsip emasnya adalah bancu suhu rendah, suhu air mutlak tak boleh lebih 50 darjah kalau tak nutrisi hilang. Simpan pada suhu bilik sahaja, tak perlu masuk peti sejuk. Kawan-kawan yang dikasihi, madu bukanlah obat ajaib yang boleh sembuhkan kutu-kutu minakit, tetapi ia sememangnya hadiah daripada alam semula, jadi yang sangat lembut namun penuh kekuatan untuk kita. Jika Anda rasa video hari ini bermanfaat untuk Anda, jangan kedekut untuk tekan butang like pada video kami di saluran kesihatan warga Emas dan kongsikan kepada semua ahli keluarga dan kawan-kawan yang Anda sayangi. Satu tindakan kecil Anda mungkin boleh membuatkan lebih ramai orang mendapat ilmu kesehatan. Kami juga mengalu-alukan Anda untuk berkongsi pengalaman kecil atau soalan Anda tentang penggunaan madu di ruangan komen. Mari kita bertukar pendapat dan belajar bersama-sama. Program hari ini sampai di sini sahaja. Kita jumpa lagi di episode akan datang. Ya,